Dialek Melayu Sarawak mempunyai struktur linguistik sendiri yang membezakan penuturnya. Menurut Jamaluddin dan Mio Osman, golongan seperti nama, kerja, adjektif dan tugas penting dalam membentuk ayat dan makna. Kajian ini meneliti variasi dan penggunaan golongan kata dalam perbualan harian serta membantu memelihara warisan linguistik masyarakat Sarawak. Untuk kata nama, kata nama digunakan untuk mewujud orang, tempat, objek atau idea. Menurut Abdul Wahab dan Nur Hashim, ia adalah komponen penting dalam falsa kerana menamakan sesuatu kata kata nama terbahagi kepada kata nama am, kata nama khas dan kata nama diri. Hmm? Kata nama am merujuk kepada benda atau konsep secara umum. Uh, menurut Subrenam, ia menyatakan sesuatu yang biasa dikenali. Contoh, perubahan sung sungai menjadi sungai iaitu perubahan fonologi. Ani-ani menunjukkan penggunaan dan bagong merujuk kepada haiwan secara umum. Contoh kata nama khas, ia merujuk kepada entiti tertentu seperti orang atau tempat. Menurut Subrianam, ia biasanya bermula dengan huruf besar. Contohnya haji, ialah sebutan tempatan untuk haji. Dan bako boleh jadi nama pokok atau tempat tertentu. Untuk yang terakhir, kata ganti nama menggantikan kata nama untuk elak pengulangan. Menurut Awang Pawi, ia terbahagi kepada kata nama tunjuk dan diri. Contohnya, kami, saya, kita, awak dan sida mereka. Kata kerja, kata kerja ialah ia menunjukkan perbuatan, tindakan, keadaan atau kejadian yang dikenali sebagai kata kerja. Ia bertindak sebagai asas predikat dalam ayat, memberikan makna dan menghubungkan subjek dengan objek. Menurut kata kerja transitif, ia memerlukan objek untuk melengkapkan makna. Menurut Isa, ia menunjukkan tindakan yang memerlukan sesuatu atau penerima. Contohnya, perkataan balit bermaksud pulang. Ia digunakan dengan objek destinasi. Contohnya, kami esok balik ke kolej. Untuk bahagian kata kerja transistif, Kata kerja tak transitif ialah kata kerja yang tidak memerlukan objek atau penyambut. Contohnya, bagi perkataan tidur, kami tidur rumah kawan kau kawa, rumah kawan kami tidur. Karim et al 2008 menyatakan bahawa kata adjektif juga dikenali sebagai kata sifat iaitu perkataan yang menjadi unsur inti dalam binaan frasa adjektif. Dalam ayat, kata adjektif berfungsi sebagai untuk menerangkan keadaan atau sifat kata nama atau frasa nama. Kata adjektif warna ini terdiri daripada perkataan yang memberi pengertian warna sebagai unsur keterangan. Contohnya, warna merah jambu dalam DMS ialah kalas. Kami suka warna kalas. Kata adjektif ukuran ialah jenis perkataan yang memberi pengertian ukuran sebagai unsur keterangan. Contohnya, kecil dalam DMS ialah kecil. Bola yang kecil senang tak dimbak ke sini-sini. Kata adjektif bentuk merupakan jenis perkataan yang memberi pengertian rupa bentuk sebagai unsur keterangan. Contohnya, bagi kata adjektif tajam dalam BMS, sebutannya adalah tajam dengan tekanan seimbang pada kedua-dua suku kata. Setiap bunyi diucapkan dengan jelas dan teratur. Dalam DMS pula, kata ini disebut dengan rentak yang lebih pantas. Sebagai contoh, pisau di dapur yang tajam, ibu pegang sukati. Kata adjektif satu. Kata adjektif satu ialah untuk menerangkan konsep masa. Sebagai contoh, petang dalam DMS disebut bari. Contoh ayat ialah bari kelak, kami menanggar cerita iaitu bermaksud Petang nanti, kami mahu melihat cerita. Bagi kata ejektif jarak pula, kata ejektif jarak ialah untuk menerangkan konsep ruang antara dua benda. So, sebagai contoh, kata ejektif jarak dekat disebut dekat dalam DMS di mana penggunaan infopet e dalam sebutan DMS untuk memudahkan kita menyebutnya dengan betul. Kata ejektif cara iaitu untuk menerangkan keadaan atau kelakuan. Contohnya, kata lambat disebut antun dalam DMS. Contoh ayat, antun betul saiful berjalan yang bermaksud lambat betul saiful berjalan kata Baitis Pancendera merupakan kata sifat yang menerangkan sensori manusia, penglihatan, pendengaran, rasa, bau dan sentuhan. Contohnya bagi deria penglihatan iaitu perkataan kacak. Contohnya baju tok kacak gila. Selepas itu untuk deria pendengaran ingar. Tempat tu ingar juga. Selepas itu bagi deria rasa perkataan nyaman contohnya mitok nyaman gila. Untuk deria bau sekut bau ikan tok sekut gila. Untuk dress sentuhan, licak, roti tok licak juga. Untuk kata adjektif keadaan, kata adjektif keadaan merupakan kata sifat yang menerangkan keadaan manusia atau benda. Contohnya, bagi perkataan bengkeng dalam dialek Melayu membawa maksud degil atau keras kepala. Contohnya dalam ayat, anak ia ya bengkeng juga simuk dengan cakap orang. Sedangkan tugas ini, menurut Karim et al. memiliki peranan untuk menjalankan tugas dan sentaksi tertentu dan kata tugas ini hadir dalam ayat, klausah dan frasa dan ia tidak mempunyai makna tetapi mempunyai fungsi gramatis yang berlaku dalam struktur Nahu. Dan kata tugas ini merangkumi empat kategori iaitu kata penyambung ayat, kata praklausah, kata prafrasa dan kata pra kata. dan dalam dialek Sarawak, dari aspek fonetik dan morfologi kebanyakan kata tugas adalah sama dengan kata tugas bahasa Melayu standard atau BMS. Dalam kata penyambung ayat, terdapat dua kategori iaitu kata hubung gabungan dan kata hubung pancangan. Kata hubung gabungan menjalankan peranannya yang menggabungkan dua klausa atau lebih yang punya taraf sifat yang sama. Kata ngan ataupun dan menggabungkan dua ayat tunggal menjadi ayat majmuk. Sebagai contoh ayat, kami ada beli biskut pakai kita alas perut dan ayat tunggal kedua, kami ada beli air kopi pakai kita alas perut dan digabungkan menggunakan tangan membentuk ayat basmuk seperti Kami ada beli biskut dengan air kopi pakai kita alas perut. Kata hubung pancangan pula menjalankan fungsinya sebagai penghubung klausar yang akan menjadi penerang kepada klausar utama dan dalam bid sak sa' ataupun supaya dalam BMS yang menerangkan maksud tujuan klausul utama diungkapkan sebagai contoh ayat kita mesti rajin belajar sah masa depan kita cerah atau dalam BMSnya kamu mesti rajin belajar supaya masa depan kamu cerah. Kata prafrasa pula menerangkan keadaan kata yang hadir sebelum atau di depan frasa seperti frasa nama, frasa kerja, frasa adjektif atau frasa nama. Kata bantu terdapat dua kategori iaitu kata bantu aspek dan kata bantu ragam. Aspek ialah menyatakan sama ada perbuatan itu sudah, sedang ataupun belum dibuat. Ragam ialah menyatakan perbuatan yang dilakukan. Contoh ayat, kami mahu makan rah samuon bermaksud saya mahu makan di samuon. Kata penguat kata yang digunakan untuk menguatkan maksud sesuatu kata adjektif atau perasa. Kebahagian kepada tiga, hadapan, belakang dan bebas. Contohnya, gadisnya baik benar bermaksud gadis itu baik benar. Untuk bahagian kata bilangan, kata bilangan merupakan kata yang menyatakan jumlah atau kuantiti sesuatu. Kata bilangan terbahagi kepada beberapa jenis iaitu kata bilangan tak tentu, kata bilangan pisahan, kata bilangan pecahan, kata bilangan himpunan dan kata bilangan kardinal. Kata perkataan sekok ialah kata bilangan untuk binatang yang terdiri daripada mufem se iaitu menandakan satu dan kok ekor. Contohnya kami nangga sekok kucing marik. Kata penegas, kata yang digunakan untuk menekankan sesuatu bahagian dalam ayat uh, Agar maksudnya disampaikan lebih jelas Contohnya, kita masih belum mandi G. Bermaksud awak masih belum mandi lagi Kata nafi merupakan jenis kata prafasa yang berfungsi untuk menafikan atau menolak sesuatu pernyataan Kata nafi terbahagi kepada dua jenis iaitu tidak dan bukan Tetapi kata nafi tidak sering digunakan dalam dialek Melayu Sarawak iaitu sik Contoh ayatnya ialah kamek sinemu kunci yang bermaksud saya tidak jumpa kunci itu Kata pembenar digunakan untuk menyatakan mengesahkan dan memberikan persetujuan terhadap sesuatu pernyataan. Kata pembenar seperti ya dalam dialek Melayu Sarawak ialah auk yang digunakan sebagai respon positif. Sebagai contoh, awak kami setuju dengan cadangan kita yang bermaksud, ya, yeah, saya setuju dengan cadangan awak. Kata sendi nama digunakan untuk menghubungkan dua unsur ayat biasanya untuk menunjukkan hubungan kerjasama antara ayat. Sebagai contoh, kata sendi nama ialah dengan berfungsi untuk menyambungkan kata nama. Namun dalam dialek Melayu Sarawak, dengan akan mengalami penguguran bunyi awal de dan pengekalan bahagian akhir kata. Sebagai contoh, ada kami balik dengan kawan kami semalam. Kata pasca kata pula menerangkan tentang kata yang hadir selepas pas selepas ataupun pasca atau perkataan kata dengan tugas-tugas tertentu dan kata pasca mempunyai dua kategori iaitu kata penekan dan kata pembenda. Bagi kata penekan ia merupakan kata yang bergabung dengan partikelnya yang bertujuan untuk menunjukkan penegasan kepada kata yang bergabung dengan partikel tersebut. Sebagai contoh, hebatnya etid dari college ya ataupun dalam BMS, hebatnya etid dari college tu. Berbanding pula penggunaannya dalam kata pembenda, ia menerangkan tentang kata yang bukan kata nama dan boleh berubah menjadi kata nama apabila bergabung dengan partikel tersebut. Secontoh perkataan lawa menjadi lawanya ataupun cantiknya dalam BMS dan penggunaan ayatnya lawanya kakak kita yang bermaksud cantiknya kakak kamu dalam BMS. Secara keseluruhan, kajian ini menunjukkan bahawa golongan kata dalam dialek Melayu Sarawak mempunyai perbezaan yang ketara daripada bahasa Melayu standard, misalnya dalam kata nama, kata kerja, kata adjektif dan kata tugas. Golongan kata dalam DMS memperlihatkan kecenderungan untuk memendekkan kata atau menggugurkan imbuhan serta menggunakan istilah tempatan.